Hai semua, so sebelum ni kami dah pernah share cara bancuhan air balang vanilla blue, Thai milk tea, coklat dan juga ais lemon tea. Tapi ramai lagi yang request untuk kami buat version yang kopi pula. So hari ni kami nak share cara mudah, cara simple je nak buat air balang kopi menggunakan ni dia. Mix lah cappuccino. So kalau korang nak tahu, jom tengok video ni. So kalau korang nak tahu cappuccino ni beza dia dengan latte. So cappuccino ni rasa kopi dia lagi kuat lah berbanding rasa susu, rasa lemak dia tu. So saya gunakan satu pack mix lah cappuccino. So, kalau korang boleh tengok powder dia pun memang sangat-sangat halus. Okay, bau kopi dia pun kuat. Air pula. So air ni Zati gunakan dalam 5 liter air panas. So air tu pun kalau boleh make sure yang betul-betul panas supaya dia larut tu cantik. Walaupun powder kita senang larut, tapi kami recommend untuk gunakan air yang betul-betul panas supaya dia tak ambil masa yang lebih lama lah untuk larut. So kita kacau dulu bagi powder tu larut. So korang nampak tak colour kopi dia tu pekat kan? Tak payah nak beli coffee bean dah. Terus je guna yang cappuccino mix lah ni sebab dia pre-mix lah. So dia senang jimat masa korang. Korang kena tambah juga susu pekat lah untuk rasa lagi sedap, lagi berlemak. Tapi korang tak perlu tambah banyak. Sebabnya dalam kita punya cappuccino dah ni dia dah ada siap dengan gula dan juga creamer. So just tambah dalam 2 tin dah cukup dah. So sekarang ni susu cair pula. So saya gunakan dalam 1.5 tin susu cair. Tapi yang saya masukkan dalam air balang ni dulu, saya masukkan dalam 1 tin. So lagi setengah tu kita simpan kejap. Kita tak masukkan sekarang. Okey. So tengok, simple je bahan-bahan dia. Okay, so garam tu itulah yang menaikkan, menambah lagi rasa lemak-lemak dalam kopi korang tu. Dia naikkan lagi rasa manis dia tu. Korang guna dalam 1 sudu makan je dah cukup dah. Untuk balang yang 33 liter, korang boleh gunakan dalam 2 beg air. Okay? Kita kacau dulu. So saya masukkan dulu. Ini adalah susu cair yang tadi saya cakap 1,5 cawan kan masa bancuh dia punya coffee extract tu. And then susu cair ni korang just tuang je atas dia. Bila customer order baru kita tuang. So dia nampak lagi, macam mana orang kata, lagi menyelerakan lah. So nampak tak? Dia ada 2 layer. Satu warna coffee, coklat, and then satu lagi warna putih. So dia nampak lagi menarik. Yang kedua saya nak guna cheese foam. Tapi yang ni version kalau korang nak buat yang premium sikit harga dia. So just letak atas air dia. Okay, korang nampak tak? Sedap. Dia bukan whipping cream, ini cheese foam. Okay, cuma tekstur dia nampak macam ala-ala whipping cream sikit. Dia memang pekat. Ada 3 option korang nak jual. Yang kosong macam ni pun boleh. Nak tambah cheese foam. Kalau cheese foam yang version macam premium lah. And then susu cair. Satu lagi kalau korang nak tambah ais krim dalam air balang ni pun boleh juga. And then kalau korang nak tambah additional macam toppings ke pun boleh juga. Tak ada masalah. Actually itu terpulang kepada korang punya cita rasa lah. Kreativiti korang. Korang nak tambah sirap juga ke pun boleh juga. So actually ada 8 jenis flavor lagi. So kita ada yang ni cappuccino, kita ada latte, kita ada tiramisu, kita ada mocha, hazelnut coffee, caramel coffee, lagi 2 white coffee dan juga espresso. Satu pack tu harga dia RM18.90 je untuk 1 kg. Okey. Kalau susu cair, susu cair dalam 2 tin dalam lebih kurang RM6 macam tu. Kalau susu pekat kami gunakan 2 tin hari ni. Tin dalam lebih kurang RM5. Untuk cup pula macam hari ni kami gunakan cup yang jenis mahal sikit ada sebab dia tebal sikit. So untuk 50 pieces dalam RM13 3. Okay, so tapi kalau korang nak yang lebih murah boleh dapat kat pasaran yang lebih orang kata kena dengan bajet korang. Foam pula harga dia dalam lebih kurang kalau dekat pasaran 400 gram RM20. Kira total termasuk cheese foam dalam lebih kurang RM63 macam tu. Okay, tapi cuma tak termasuk harga balang dan juga ais lah. Dengar macam sikit lah kan 400 gram.
Tapi sebenarnya dia banyak sebab powder cheese foam ni dia lebih ringan. Sebab tu korang guna sikit je tapi dia akan mengembang dan jadi lagi banyak lah. So kalau version yang bukan premium lah, yang tak ada cheese foam ni, okay, so harga dalam RM43 je, tak termasuk balan dan juga ais. Kalau korang nak dapatkan produk kita orang, dia ada 3 platform. So korang boleh pilih mana-mana antara 3 platform ni yang lebih memudahkan korang. So kita ada Shopee, kita ada juga Lazada, kita ada juga website kami sendiri. Okay, so korang boleh beli dekat situ. Thank you kepada yang tengok video ni. Okay, korang jangan lupa share, like dan komen juga. So korang boleh follow TikTok dan Facebook dan juga Instagram kami GFB Food. So jumpa lagi untuk next content yang akan datang. Bye bye.